Siap? Siap. Kuning. Kuning. Merah. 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 Merah. Gagal dua. Gagal dua. Gagal dua. Siap? Siap. Kuning. Merah. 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 Kuning. Kuning. Merah. Merah. Tiga, tiga. Tiga orang. Waduh, enggak fokus. Kamu kalah, Wak. Iya. Siap? Siap. Kuning. Merah. Kiki. Kuning. Merah. Kuning. Merah. Kuning. Merah. Kuning. Merah. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Merah. Merah. Kuning. Merah. Kuning. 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 Kuning.